Selamat pagi, selamat petang, selamat malam kepada semua rakan setia Cina Warizwan. Bersama saya Wan Fira 17 pada hari ini, satu review special untuk tuan-tuan dan perempuan. Kepada yang ingin menggunakan kereta NS150 ataupun kepada yang nak hantar motor untuk kita buat, kita panggil sebagai hantar motor untuk kita buat auto show. Satu kereta NSR chrome color daripada API. Untuk kita buat review dengan lebih jelas kepada tuan-tuan dan puan pada hari ini di channel YouTube kita. Baik tuan-tuan dan puan, seperti mana yang saya mentionkan tadi, satu review special untuk tuan-tuan dan puan yang ingin menggunakan kereta NSR-NS150 yang kita panggil sebagai dia macam cantik sikit lah, okay, yang disalutkan dengan chrome kabrita ni yang sesuai kalau kita hantar dekat auto show. Bukan sekadar itu, yang paling penting senang setting punya kabrita. Okey, kadang-kadang kita tengok kabrita yang color pelik-pelik ni, okey, kita pasang-pasang, alamak, susah untuk set. Tetapi macam yang telah kita buat review sebelum ni, kabrita-kabrita daripada API Wave 125 TS125 NS150, kabrita daripada API ni yang daripada Malaysia ni memang sangat senang untuk kita setting. Baik, kepada sesiapa yang berminat, bukan kita buat review sahaja tau, kita juga menjual barangan ini. Kepada sesiapa yang berminat, tuan-tuan dan puan boleh terus WhatsApp kita di talian 0136031753, 0136031753. Tuan-tuan dan puan juga boleh bertanyakan apa-apa sahaja soalan berkaitan tentang automotif dengan kita. Sebagai contoh yang paling senang, bosku, apakah main jet pada jet yang sesuai? Okey, untuk motosikal saya spek 53mm, motor EFI. Contohnya, nak pakai NSR dekat motor EFI spek 53, main jet pada jet apa sesuai? Boleh tanyakan kepada kita. Okey, bukan sekadar tu, barang lain pun boleh tanya. Bosku, saya buat grab food, saya nak up sikit power motor saya, perlu tak saya tukar blok? Perlu tak tukar CDI? Perlu tak saya tukar coil? Soalan-soalan macam tu jangan risau, kita boleh tanya kepada kita dan kita sudi untuk bagi nasihat yang mana yang terbaik untuk tuan-tuan dan puan. Okay, so macam biasa kita kembali kepada topik kita yang pertama sekali pada hari ini. Kita nak review satu kabrita daripada API NS150 chrome color yang kita bagi tahu seperti mana di awal video tadi, sesuai untuk orang yang nak kabrita yang cantik untuk motor sikat tuan-tuan dan puan, yang nak bagi kawan-kawan tengok, mana kau dapat ni kabrita yang color chrome macam ni. Selalu nampak dekat kedai-kedai yang biasa punya je, color biasa, tapi kau punya ni chrome, beli kat mana? Itu contoh dia lah. Okay, so inilah kabrita chrome. Okay, first kali ini adalah daripada API. API, tuan-tuan rumpang kena tahu, API ini adalah brand daripada Malaysia. Kenapa kita recommendedkan API punya brand dekat setiap customer kita? Sebab API punya brand senang setting. Okay, walaupun kabrita chrome macam ni, okay, yang kadang-kadang kita akan fikir, ish, kabrita color-color yang pelik-pelik macam ni mesti susah nak set selalunya. Tetapi tidak untuk brand API. Okay, so macam biasa, dia akan didatangkan sekali dengan pipe macam ni. Ini adalah plastik dia lah. Okay, ini adalah plastik dia, akan didatangkan sekali dengan kita panggil sebagai fill punya pipe. Tetapi tak ada masalah, kalau tuan-tuan dan puan nak pakai pun tak apa, tak mau pakai pun tak apa, terpulang. Okay, ini diberikan secara percuma. Okay, so lepas kita buka plastik ni, okay, kabrita akan ada dalam plastik ni. So kita buka, dia akan jadi macam ni lah. Kabrita sudah dikeluarkan, dan kita sudah keluarkan pun dia punya spring, dia punya, kita punya panggil, ini panggil sebagai round top lah, round top punya kepala, dan juga dia punya pelampung pada bahagian dalam. Kita panggil sebagai pelampung lah, saya panggil pelampung, tuan-tuan apa panggil apa saya tak tahu. Pelampung dalam bahagian ni, sebenarnya pelampung dekat dalam ni pun ada. Ini saya panggil pelampung lah, sebab dia letakkan dekat dalam bahagian tu sebenarnya. Okay, kita dah buka dah pun. So kita akan tunjukkan kabrita ini dulu. So kabrita NSR150 daripada chrome, boleh tengok dekat sini, chrome. Okay, kalau saya letak dekat sini pun, tuan-tuan apa boleh nampak ini muka saya tau. Okay, dia pantulkan balik. Okay, saya tengah pakai baju color hijau sekarang, nampak? Okay. So, macam biasa dekat bahagian tepi, mesti akan ada chop kehin. Kita tunjukkan dekat sikit kepada tuan-tuan dan puan. Okay, kamera kita boleh fokus pada dekat. So, kita boleh tengok dia punya material chrome dia tu. Okay, saya tengok baju saya color hijau. Okay, bilik color kuning. Apa yang nampak eh? Okay. Dia punya pantulan dia tu sangat cantik sebenarnya, chrome color dia tu. Okay, pada bahagian bawah, bahagian atas. Okay, kecuali pada bahagian dalam ni lah, dalam ni tak chrome lah. Okay, tetapi dia sampai dekat bahagian bibir ni chrome. Okay, so kalau tuan-tuan pakai kabrita ni, okay, daripada jauh pun dia memang nampak macam reflektif, okay, color dia. So tak ada masalah, kita tengok dulu.
Ini pada bahagian hadapan. Okay, so dia macam carburetor NSR biasa. Bukan dimodifikan, diluaskan lubang ni. Mana-mana luaskan pun. Dia bukan carburetor yang sudah dimodifikan. Dia carburetor yang sama size standard. Cuma disalutkan dengan color chrome. Okay, so bahagian tepi macam ni ada chop kehin. Okay, dia punya chrome dia tu. Sangat menarik mata kita. So ini adalah bahagian belakang. Okay, bahagian belakang. Dan ini adalah bahagian tepi. So, tuan-tuan dan puan boleh tengok number code dekat situ. PE74A dalam kotak AWE04. Okay, setiap carburetor NSR lain-lain. Chop ni, lain-lain dia punya number. Okay, so ini adalah bahagian dalam. Dan tengok pada bahagian dalam dekat sini. Bahagian dalam itu pun menggunakan, okay, kalau kita tengok lubang dan juga bahagian ni, memang menggunakan material copper yang sebenar lah. Okay, dia ada sebab kenapa kita perlu menggunakan bahagian bahagian tersebut, kena menggunakan copper. Itu memang spek carburetor kalau dia nak jalan cantik. Okay, so walau bagaimanapun, okay, tuan-tuan pun boleh nampak dekat sini, dia punya material dia memang cantik. Okay, so kalau kita tengok spring dekat sini, spring dia memang menepati standard punya piawaian. Okay, dia tak terlalu keras. Okay, senang untuk kita nak tarik throttle. Dan macam biasa, ini dia punya head cap. Dalam mesti kena ada getah ni untuk dia nak mengelakkan daripada leaking. Bahagian atas dan bahagian ini pun dikromkan. Okay, boleh nampak saya pakai baju kulit hijau dekat situ. Okay, dia bukan pada bahagian badan saja, bahagian cap dia pun sekali dikromkan. Okay, yang bahagian ni memang tak boleh kita kromkan lah sebab ini bahagian dalam. Okay, warna dia pun dah memang besi yang memang memantulkan image lah. Okay, so ini bahagian dalam. Bahagian dalam carburetor yang cantik sebenarnya dia macam ni. Okay, bahagian dalam berwarna emas keemasan seperti ni. Okay, dan menepati standard punya ni lah. Okay, sebab dekat situ 40 eh. Okay, 40K tu bukan king drag lah. K tu ialah kehin. Okay, tengok dekat dalam emas ni. Okay, itu chop K dah tu. Kehin eh. So, kehin 40. Okay, kalau tuan-tuan tengok carburetor NSR yang original daripada NSR 150 pun K40 dan 9FC. Okay, chop dah dekat situ. So, memang menepati standard. Okay, so ini dia punya getah. Okay, ramai sebenarnya customer yang bertanyakan kepada kita, bosku, carburetor NSR ni. Okay, saya pasang lah, senang. Nanti kita tengok NSR ni selepas pasang complete macam mana. Okay, sebenarnya NSR ni sesuai kepada, pakai kepada motor yang spek macam mana. Okay, saya nak bagi tahu dekat sini lah kepada tuan-tuan dan perempuan dengan lebih jelas lagi. Carburetor NSR ni, kalau nak pakaikan kepada motor-motor kapcai, contoh saya bagi dekat sini EFI, Kris 110, Waze 110. Sebenarnya, apa masalah carburetor NSR ni adalah bila kita nak pakai kepada motor-motorsikal tersebut, kita punya kotak angin tu. Okay, bila kita pakai carburetor NSR ni, disebabkan kalau kita kena pakai kaki special tau. Intake pipe universal 28mm, kaki bulat macam ni. Okay, carburetor UFO lah kita panggil senang kan. Bila dia kena pakai carburetor UFO, dia lagi tinggi dan lagi ke depan. Okay, bila lagi tinggi dan lagi ke depan, bibir ni pula besar, kita tak boleh pakai kotak angin standard tu kerana carburetor ni akan melanggar kotak angin tu. So, bila kita kena buang kotak angin, itulah yang akan menjadi dia punya con ataupun keburukan dia. Di mana, if kalau tuan-tuan dan perempuan tak pasang kita panggil sebagai external kotak angin, modified punya external kotak angin. Okay, seperti mana yang kalau tuan-tuan dan puan tengok lah, kawan-kawan kita yang dah pernah modify ataupun tuan-tuan dan puan modify sendiri, pakai kotak minyak hitam tutup dekat bahagian depan NSR ni. Kalau tak buat macam tu, bila tibanya waktu hujan, okay, kalau kita pasang dan kita tinggalkan terbuka tenganga macam ni, bila tibanya waktu hujan, if waktu hujan tu air pula termasuk dalam carburetor ni, masuk dan masuk pada bahagian minyak di bawah tu, terus NSR kita ni, carburetor kita ni, motor kita ni terbobok-bobok, kemudian mati. Kerana apa? Minyak sudah termasuk dengan air. Itulah masalah kalau pakai carburetor NSR ni. Saya beritahu siap-siap. Okay? Tetapi, kalau tuan-tuan pun buat external, external punya kotak angin, saya bagi contoh dekat sini, seperti mana kita letak trompet. Okay, trompet luar macam tu. Kerana pemasangan trompet tu pun sudah boleh menepis hujan. Ataupun tuan-tuan pun buat trompet sendiri dengan membeli satu cawan plastik. Okay, cawan plastik tuan-tuan pun boleh bayangkan, pergi kenduri, cawan kenduri boleh bayangkan cawan plastik macam mana. Tebuk pada bahagian bawah, masukkan dekat situ pun boleh. Ataupun pasang. Okay, modified juga. Okay, alihkan carburetor ke sana sikit, buat pipe modified untuk masuk ke kotak angin, terputang. Okay, dan juga apa-apa sahaja yang boleh menyebabkan
tertepisnya air dan tidak masuk ke dalam karburetor, tuan-tuan dan puan boleh pakai karburetor ni. Okey, sebab karburetor NSR ni dia besar. Okey, dan di antara karburetor performance yang bagus kepada spek-spek yang besar. Okey, sebenarnya karburetor Powerjet 28mm dan juga NSR 150 ni adalah karburetor yang hot, okey, kepada spek-spek yang telah besar. With 125 Cris, EFI spek besar, dia memang karburetor yang sangat famous. Okey, kerana dia boleh tarik power lagi bagus daripada TS125 dan juga Wave 125. Karburetor NSR ni sebab keluasan dia BB28mm. Okey, dia punya bahagian belakang ni pun besar, dia boleh tarik banyak power, banyak angin. Okey, LC135 yang sudah up spec ataupun yang masih memakai blok standard pun memang akan upgrade sekurang-kurangnya karburetor NSR150. Okey, Powerjet ni dia ada function yang lain. Powerjet ni dia ada satu function di mana minyak daripada bawah ni ada akan satu pipe, dia akan masuk pada bahagian atas ni, kemudian akan ada satu kita panggil sebagai kepala kecil. Okey, agak-agak macam benda ni lah, benda ni ada dekat tengah ni. Powerjet tu, itulah Powerjet function dia, bila kita sedut dia akan tembak angin, tembak minyak akan masuk. Okey, dia akan tembak minyak pada bahagian ni, kemudian kan bila kita tarik throttle kan dia terbuka macam tu. So dia sedut minyak tu masuk dalam. Itu kelebihan Powerjet. Okey, yang karburetor-karburetor lain tak ada. Okey. So ini adalah di antara karburetor basic 28mm yang orang akan pakai dululah sebelum nak pakai karburetor yang lebih bagus. Okey, lebih kita panggil sebagai futuristik di mana macam karburetor Powerjet tu. So NSR ni bukan tak bagus. Bagus, tetapi tuan-tuan kena cari yang okey. Sebab dekat luar sana tu banyak yang susah set. Okey, terus terang banyak susah set. Kita berani buat review, kita berani jual kepada tuan-tuan umpan sebab kita dah pernah tested. Customer kita dah pernah tested. Memang diorang bagi review yang senang untuk set untuk karburetor API ni. Okey, itu yang bagusnya. Okey, so saya rasa sampai di sini sahaja kita punya review. Okey, so kepada yang berminat, tuan-tuan umpan boleh terus WhatsApp kita di talian 013-603-1753. So, jangan lupa juga untuk like, subscribe dan juga share channel YouTube Warizan ini kerana banyak informasi positif yang kita bagi tahu kepada tuan-tuan umpan. Okey, so pada masa hadapan juga, kita akan mengembangkan lagi channel Warizan ini dengan lebih luas. So, tuan-tuan umpan akan mendapat banyak lagi ilmu yang kita boleh share kepada tuan-tuan umpan. Okey, daripada segi automotif, pemasangan motor, nanti kita nak modify motor pula. Okey, dalam perancangan. Okey, kita nak beli motor, kita nak modify buat motor, kita panggil sebagai project bike. Okey, supaya kita boleh share kepada tuan-tuan dan puan. Dah banyak lagi lah. Okey, so tuan-tuan dan puan, terima kasih kerana menonton video ni. Kita jumpa lagi dalam video. Sekian terima kasih. Bye-bye bosku.